Speaking about the champion kan, I nak tanya Chiku something. Semalam, I'm pretty sure Chiku dengar apa Hito cakap kan? Sekarang, I nak tanya Chiku. Chiku nak cakap apa dekat Hito? Saya bagi rival cakap kan. Apa? Who is Hito? And this is Chiku. Okay. One last question. You guys nak cakap apa untuk semua orang yang datang untuk support team Todak hari ni? First sekali nak cakap terima kasih kepada supporter Todak dan supporter Nembak kerana datang support team masing-masing. Dan tak juga kepada wife saya datang hari ni. Terima kasih kerana support lah. Dan ada satu benda nak cakap.